Yang berhormat Jalantut, saya persediakan pembahasan yang terakhir, yang berhormat Batu Gajah. Tuan dan Pertua, terima kasih kerana memberi peluang kepada saya untuk terus sama membahaskan Belanjawan 2026. Saya memulakan dengan menyampaikan setinggi-tinggi penghargaan kepada yang amat berhormat Perdana Menteri dan Kerajaan Madani atas iltizam yang teguh dalam memperkukuh sistem pendidikan memperkasa rakyat serta memacu pertumbuhan ekonomi berasaskan keilmuan dan nilai kemanusiaan. Tuan di Pertua, dalam ucapan bajet baru-baru ini, yang amat berhormat Perdana Menteri telah menegaskan bahawa mutu prasarana sekolah akan terus menjadi keutamaan. Sebanyak RM2 bilion diperuntukkan bagi menaik taraf lebih 520 sekolah daif di seluruh negara termasuk di Sabah dan Sarawak. Langkah ini bukan sekadar angka di atas kertas tetapi manifestasi kasih dan tanggungjawab kerajaan terhadap masa depan anak-anak bangsa. Ini membuktikan bahawa Kerajaan Madani berpegang teguh kepada semangat keadilan wilayah, memastikan tiada negeri dan tiada sekolah yang ketinggalan di bumi bertuah ini. Pepatah lama pernah berpesan yang bulat tidak datang bergolek yang pipih tidak datang melayang maknanya kejayaan pendidikan tidak terhasil dengan mudah malah ia menuntut usaha yang gigih ketekunan dan kebijaksanaan dalam merancang masa depan bangsa usaha menaik taraf kemudahan sekolah dari tandas ke bilik darjah dari kantin ke bilik guru bukanlah sekadar membaiki bangunan tetapi membina maruah dan menyubur semangat pembelajaran. Tuan dipertua, saya amat menyambut baik keputusan kerajaan untuk membina semula sekolah jenis kebangsaan Tamil SJKT Ladang Jeram di Pahang. Sekolah ini telah lama menunggu perhatian dan akhirnya cahaya di hujung jalan sudah bersinar terang. Bagi masyarakat India khususnya di kawasan ladang Sekolah seperti ini bukan sekadar tempat menimba ilmu, tetapi jantung nadi komuniti dan simbol kemajuan sosial. Pembinaan semula ini memberi sinar baru kepada ratusan pelajar dan guru yang sekian lama berjuang dalam kekangan kemudahan. Langkah kerajaan ini membuktikan bahawa kerajaan Madani bukan hanya mendengar suara rakyat tetapi memahami denyutan nadinya. Ini adalah bukti bahawa pendidikan bukan hak istimewa segelintir tetapi hak mutlak setiap insan. Tuan dipertua, keputusan ini juga melambangkan semangat keterangkuman dan keadilan sosial yang sebenar. Kerajaan melihat semua aliran pendidikan sekolah kebangsaan, Tamil, Cina sebagai satu aliran sungai yang akhirnya bertemu di muara yang sama, iaitu muara perpaduan nasional. Inilah roh unity in diversity dengan izin yang menjadikan nadi Malaysia. Seperti pepatah indah yang selalu kita dengar, di mana bumi dipijak, di situ langit dijunjung. Di mana akal disubur, di situ bangsa dijulang. Maknanya, apabila kita menghargai kepelbagaian dan menjunjung ilmu, maka perpaduan akan menjadi benteng kekuatan negara. Saya juga memuji langkah kerajaan mempercepatkan pembinaan melalui kaedah binaan berindustri IBS, satu inovasi yang menzahirkan kecekapan baru dalam tadbir urus negara. Tambahan RM100 juta untuk 350 kelas prasekolah baharu adalah pelaburan jangka panjang dalam membentuk generasi cerdas, dari buayan ilmu. Tuan dipertua Pertua, selepas membincangkan pendidikan asas, izinkan saya beralih kepada pendidikan tinggi, teras utama, mobiliti sosial rakyat. Saya amat menyokong dasar Kementerian Pendidikan Tinggi KPT yang mengekalkan PTPTN sebagai instrumen pembukaan peluang universiti untuk anak muda. Melalui belanjawan ini, kerajaan memperkenalkan tiga Langkah penting. Pertama, pendidikan percuma PDPTN kepada 5800 pelajar B40 dengan peruntukan RM120 juta setahun. Yang kedua, pengecualian bayaran balik pinjaman kepada pelajar kelas pertama daripada keluarga berpendapatan rendah dan sederhana M40 melibatkan RM90 juta setahun sekatan perjalanan Keluar negara kepada peminjam Mampu bayar yang culas Langkah berdisiplin tetapi adil Langkah ini mencerminkan Falsafah pendidikan yang matang Membantu yang lemah Menghargai yang unggul Dan mendisiplinkan yang lalai Tuan dan dipertua, Saya turut menyambut baik Inisiatif KWSP Bersama Universiti Melaya Untuk membina Seribu unit residensi pelajar ini model baharu perkongsian awam swasta PPP yang wajar diperluaskan ke universiti-universiti lain. Kerajaan juga menambah 1500 tempat baharu di universiti penyelidikan dalam bidang strategik seperti undang-undang, perakaunan, ekonomi, kewangan Islam, kecerdasan buatan dan bahasa. Langkah ini memperkukuhkan keupayaan negara melahirkan graduan berkemahiran tinggi futuristik dan berdaya saing global. Tuan Adik Pertua, selain sektor pendidikan, saya juga ingin menzahirkan penghargaan kepada Malaysia Convention and Exhibition Bureau, MYSEP, yang terus mencipta kejayaan di peringkat antarabangsa. Sehingga 24 Oktober 2025, MYSEP telah berjaya menarik 349 acara perniagaan bagi tahun 2025 melibatkan 796,025 delegasi termasuk 242,526 delegasi antarabangsa. Ini menjana anggaran perbelanjaan pelancongan sebanyak RM3.25 bilion serta impak ekonomi keseluruhan sebanyak rm 7. 3 bilion. Pencapaian ini membuktikan bahawa MySEP bukan sekadar agensi promosi tetapi arkitek diplomasi ekonomi yang memperkukuh jenama Malaysia sebagai destinasi acara perniagaan bertaraf dunia. Saya mencadangkan agar kerajaan memperuntukkan dana tambahan kepada MySEP bagi memperkukuh promosi global, keupayaan teknikal dan produktiviti menjelang tahun melawat Malaysia 2026. Dengan sokongan mantap, Mindset berpotensi menjadi enjin pertumbuhan baru menggandakan hasil ekonomi dan menempatkan Malaysia sebagai hub acara perniagaan Asia. Tuan dan Dipertua, seterusnya saya juga ingin menyentuh mengenai skim perlindungan untuk rakyat khususnya berkaitan pekerja gig dan bekerja sendiri yang kini menjadi sebahagian besar daripada tenaga kerja moden. Saya menyambut baik langkah kerajaan memperkenalkan Akta Pekerja Gig 2025 serta inisiatif caruman padanan di bawah Perkeso dan KWSP AIS Saranan Plus dengan kadar RM600 setahun atau RM6,000 seumur hidup bagi pekerja gig e-hailing dan p-hailing. Begitu juga skim AIS Saranan untuk pekerja informal lain dengan caruman padanan RM500 setahun atau RM5,000 seumur hidup. Langkah ini membuktikan keperhatian kerajaan terhadap golongan bekerja sendiri, belia dan profesional bebas, freelancers yang selama ini terpinggir daripada sistem perlindungan sosial. Namun begitu, saya ingin mengemukakan beberapa cadangan dan persoalan untuk dipertimbangkan oleh Kementerian Sumber Manusia. Pertama, cadangan. Cadangan pertama, saya mencadangkan agar liputan perkeso dan KWSP bagi pekerja gig diperluaskan kepada sektor-sektor bukan tradisional seperti pendidik dalam talian, pereka grafik bebas, pemandu pelancongan dan penghantar barangan mikro yang kini semakin meningkat. Perlindungan tidak seharusnya terhad kepada P-hailing dan E-hailing semata-mata. Kedua, bagi memastikan penyertaan dan uh, yang tinggi, kerajaan wajar mempertimbangkan insentif cukai atau potongan khas kepada syarikat platform digital yang mendaftar dan mencarum bagi pekerja mereka di bawah skim perkeso atau KWSP. Langkah ini akan mempercepatkan proses formalisasi sektor gig. Ketiga saya mencadangkan agar Perkeso memperkenalkan satu skim insurans pendapatan gig bagi membantu pekerja yang kehilangan punca pendapatan akibat kemalangan, kesihatan atau penggantungan akaun oleh platform. Ini akan melengkapkan jaringan keselamatan sosial mereka. Dan yang keempat, wajar diwujudkan pusat sehenti pekerja gig nasional untuk pendaftaran, latihan dan pemantauan sosial bagi memastikan tiada penggiat gig tercicir daripada perlindungan kerajaan. Dan berikut adalah empat soalan kepada Kementerian Semua Manusia. Pertama, apakah angka terkini bilangan penggiat gig yang telah mencarum di bawah Perkeso dan KWSP Aisaran Plus sehingga kini? Yang kedua, adakah kerajaan bercadang mewajibkan platform digital untuk mencarum secara automatik bagi penggiat gig yang berdaftar dengan mereka dan yang ketiga bagaimana pemantauan dan penguatkuasaan akta gig 2025 akan dilaksanakan agar benar-benar memberi kesan dan bukan sekadar simbolik dan adakah kerajaan berhasrat memperkenalkan kadar caruman dinamik di mana sumbangan pekerja dan platform diselaras mengikut pendapatan sebenar bulanan penggiat gig. Tuan dan Dipertua, sektor gig adalah masa depan dunia pekerjaan. Jika kita gagal melindungi mereka hari ini, kita akan mewarisi generasi yang tanpa jaminan sosial esok hari. Oleh itu, saya mohon agar Kementerian Semua Manusia dan Perkeso mengambil langkah proaktif untuk memastikan penggiat gig bukan sahaja produktif tetapi juga terjamin masa depan mereka. Tuan dan Pertua, isu terakhir yang ingin saya bangkitkan ialah mengenai Sijil Amal Guaman CLP yang kini, yang kini jelas memerlukan penilaian semula yang serius menurut satu laporan yang tersiar dalam media sosial baru-baru ini hanya 189 calon memperolehi full pass kelulusan penuh dalam peperiksaan CLP pada tahun ini kadar terendah dalam tempoh 5 tahun Sedangkan kadar kelulusan penuh sebelum ini iaitu 439 calon iaitu 34% pada tahun 2023, 310 calon iaitu 30% pada tahun 2022 dan 224 calon iaitu 17% pada tahun 2021. Ini menunjukkan satu corak kejatuhan sistemik yang membebankan ribuan graduan undang-undang luar negara khususnya daripada United Kingdom yang terpaksa memilih laluan alternatif yang jauh lebih mahal dan rumit untuk melayakkan diri sebagai peguam di Malaysia. Tuan di Pertua, saya berpendapat keadaan ini tidak adil dan sistem sedia ada bukan lagi mencerminkan tahap kecekapan tetapi menjadi halangan kepada akses ke profesion guaman itu sendiri. Kita tidak mahu sistem yang menutup pintu kepada potensi muda sebaliknya sistem yang membuka ruang kepada keadilan dan merib. Saya ingin bertanya kepada kerajaan apakah tindakan kerajaan dalam menangani masalah ketidakseimbangan ini dan bilakah reformasi yang dicadangkan melalui pelaksanaan common bar costs CBC akan dilaksanakan secara rasmi bagi menggantikan CLP kita mesti sedar bahawa keadilan bermula daripada akses kepada profession guaman itu sendiri kerana undang-undang bukan hak eksklusif golongan berada tetapi hak semua rakyat yang mahu menegakkan kebenaran melalui ilmu dan integriti. Banyak lagi yang hormat. Ya, saya ada uh, sedikit lagi boleh? Bagi saya tiga minit. Dua minit yang hormat. Dua minit, okey. Tuan-tuan, hari ini kita melihat Bagaimana tiga sektor utama, pendidikan, pelancongan dan tenaga kerja bergerak seiring membina masa depan Malaysia Madani. Pendidikan melahirkan akal budi dan insan berilmu. Pelancongan dan acara perniagaan menjana kemakmuran ekonomi dan membuka ruang diplomasi global. Sementara itu, sektor sumber manusia dan ekonomi gig pula menjadi denyut nadi baharu tenaga kerja negara mencerminkan keanjalan, daya tahan dan semangat kerja anak muda zaman ini. Kerajaan bukan saja membina sekolah dan memberi peluang pekerjaan tetapi juga sedang membina manusia, memperluaskan peluang dan memperkukuh perlindungan sosial untuk setiap lapisan rakyat. Langkah memperkukuh sistem perkeso dan KWSP untuk pekerja gig serta pelaksanaan akta pekerja gig 2025 adalah bukti bahawa setiap rakyat sama ada bekerja di pejabat, di ladang atau di atas motosikal penghantaran kini diiktiraf ...sebagai penyumbang sah kepada ekonomi negara. Pembinaan semula SJKT, ladang jeram, kejayaan mindset di pentas antarabangsa... ...dan perlindungan pekerja gig di bawah akta baru ketiga-tiga... ...adalah cerminan dan hasrat besar bahawa Malaysia sedang memarah kehadapan... ...dengan keseimbangan dari segi akal, ekonomi dan empati. Sesungguhnya inilah wajar sebenar Malaysia Madani sebuah kerajaan yang mendengar dengan telinga, memahami dengan hati dan bertindak dengan keikhlasan demi rakyat. Dengan ini Batu Gajah mohon menyokong. Sekian terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat Batu Gajah.